Jadi dalam hal ni tuan-tuan, saya nak kongsi golongan-golongan yang kita boleh sebut laknat. Pertama, golongan yang kita boleh sebut, kita boleh kata mereka ini dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama, la'anallahu al-mutashabbihat minan nisa' birrijal wal mutashabbihina minar rijal bin nisa'. Golongan yang kita boleh kata mereka ni dilaknat siapa? Kaum golongan lelaki menyerupai perempuan, perempuan menyerupai lelaki. Ini boleh sebut laknat. Ustaz, jangan main laknat-laknat. Bukan saya, minta maaf. Ini hadis Nabi, hadis sahih. Nabi kata lelaki nak jadi perempuan. Sekarang ni tuan-tuan, saya cukup sedih. Tengok tuan-tuan, bila kita orang kata Islam pada lidah, pada mulut tetapi tidak pada hati. Kita bertelagah sama-sama sendiri, kita tak boleh nak kawal kita punya masyarakat. Dia punya masalah sosial. Kita ni duk gaduh teruk tuan-tuan. Masalah sosial tak dapat dikawal. Sebab apa? Kita sendiri pun tak kuat. Tuan-tuan tengok, hari ini orang berani dalam ni Instagram, kan dia boleh live Facebook. Kita macam itulah, macam ustaz-ustaz, mufti-mufti, dia orang live Facebook ni tuan-tuan, adalah yang tengok. Macam saya pun kalau paling banyak pun orang tengok live 112,000. Itu paling banyak tu. Orang dengar, ui banyak ustaz. Tak banyak. Sebab ada seorang bukan selebriti, dia macam golongan ni lah, golongan nak jadi daripada lelaki tukar perempuan ni. Apa dia punya life? Life dia mudah je. Sambil-sambil tengah buat pembedahan ni, tengah masukkan apa benda tu, tengok ada wayar masuk ke dia punya titik tu, nak bagi besar titik ni. Betul ni, bukan tipu ni dari Instagram ni. Saya tertengok, bukan tengok. Tuan-tuan jangan salah faham, tertengok baru boleh tentukan hukum, kena tengok tu. Boleh dibuat live itu, ya Allah, yang tengok dekat 600,000. Itu masa tu. Ha, tu dia berani tunjuk, saya nak tukar, ikut saya lah, ini kebebasan saya. Lah kali tu bebas, bebas, bebas. Lah kali buat live, saya keluar daripada Islam. Dah, tak pasal-pasal. Lawan pula mufti, lawan pula Jabatan Agama Islam, lari. Tak dapat dijumpai. Allahu a'lam, tak tahu nak cakap apa. Golongan ini golongan yang dilaknat.